Amanda nak jadi politik Perak ni? Akan seperjuangan saya di dalam kerajaan Pakatan Harapan. I miss you guys sometimes actually, seriously. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, dacihau, wanakem dan salam reformasi. Bertemu lagi kita di channel Syed Badlishah. Terima kasih kepada anda yang terus setia bersama dengan channel Syed Badlishah. Seperti yang kita ketahui, semalam bertarikh 4 Disember 2020, satu usul undi percaya terhadap Menteri Besar Perak telah dibentangkan di Dewan Undangan Negeri Perak. Usul itu dibawa oleh Adun Pengkalan Baru. Adun UMNO tu kau tahu. Dan keputusannya adalah, iaitu yang berbunyi bahawa Dewan ini memberi kebenaran kepada ahli yang berhormat bagi kawasan Pengkalan Baru untuk mencadangkan satu usul, iaitu menurut Perintah Tetap 26.1 dibaca bersama Perintah Tetap 27.3 dalam Perintah-Perintah Tetap Dewan Perhimpunan Undangan Negeri Perak mengemukakan resolusi untuk membuat ketetapan bahawa Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Faizal bin Azumu sebagai ahli yang berhormat cenderayang mempunyai keyakinan majoriti ahli-ahli yang berhormat Dewan Undangan Negeri Perak. Setuju 10. Tidak setuju 48. Rosak dan berkecuali atau berkecuali 1. Oleh yang demikian, usul ini tidak dipersetujui. Macam itulah keputusan dia. 10 saja yang menyokong. 48 lagi menolak. 1 rosak. Abang rasalah kan yang rosak tu siapa kau tahu? Tu ha, kawan kita yang menangis teriak beria-ria depan pagar dulu. Alah, masa Pakatan Harapan tumbang di Perak, abang rasa dia keliru tau. Nak sokong ke nak menolak? Last-last dia tanda je dua-dua senang. Agaknya lah kan. Apabila usul undi percaya terhadap Adun Cenderiang yang juga Menteri Besar Perak ini gagal, maka Faizal Azumu dah tak ada legitimasi sebagai Menteri Besar tahu. Secara automatiknya dia telah ditumbangkan. Istilah yang lebih tepat, UMNO tumbangkan PPBM di Perak. Impak kepada langkah ini adalah sangat besar kerana negeri Perak adalah negeri Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi. Dan yang tumbang pula adalah Menteri Besar Perak yang juga timbalan Presiden Parti Pribumi Bersatu. Parti Perdana Menteri, engkau tahu. Engkau ingat main-main ke? Secara tidak langsung, UMNO sebenarnya telah pun mengisytiharkan perang terhadap Parti Pribumi Bersatu. Dan saya sebenarnya percaya serangan ini akan berjangkit ke negeri-negeri lain. Tak mustahil juga membawa ke Putrajaya, tahu. Engkau faham tak ni? Kalau engkau faham, bagus. Jadi, mengikut keadaan sekarang, apakah langkah-langkah yang ada untuk mengembalikan kestabilan politik di negeri Perak? Adalah beberapa option. Ini hanya ramalan abang saja tau. Kalau tak jadi, kau jangan hantar abang pula. Kesian, tak gemuk. Bila tak jadi, je orang balun. Bila PAS mengeluarkan pendirian bahawa PAS tidak akan menyertai kerajaan baru di Perak, secara tidak langsung, Perikatan Nasional telah lumpuh di Perak. Lagipun, Adun PAS yang bergeria mempertahankan Ahmad Faizal Azumu. YB Razman, Adun Gunung Semanggul ke dia tu? Dia yang bergeria menyokong dan akhirnya sokongan itulah yang dikatakan sokong membawa rebah. Kesian Faizal Azumu.
Dengan pendirian PAS itu, maka sukarlah Perikatan Nasional ingin membentuk kembali kerajaan negeri. Lagipun langkah UMNO ini ibarat memotong kepala Parti Peribumi Bersatu. Kalau dia nak duduk kembali semeja, macam susahlah pula. Kau dah potong kepala kawan tu, lepas tu kau nak tampal dengan plaster. Macam mana tu? Ibarat macam tak ada apa-apa lah. Relax-relax, abang dah potong kepala kau, meh-meh abang tampal balik dengan plaster. Alah-alah sayang-sayang. Alah-alah bucu-bucu pajalah jumbo, meh-meh-meh tampal balik dengan plaster. Kau faham tak analogi abang ni? Kalau kau faham, bagus. Bukanlah saya kata tak boleh mereka nak duduk sekali. Bolehlah. Tapi nampak pincanglah sikit. Dah elok-elok kawan tu jadi menteri besar, kau kerat kepala dia. Kemudian bila dah pecah barai, nak duduk sekali balik. Dari segi politik, tak berapa nak kena lah langkah tu. Jadi, apa option seterusnya? Jumlah keseluruhan kerusi DUN di Perak adalah 59 kerusi. Kalau saya tak salah, 25 kerusi milik BN. UMNO tahu. 16 DAP, 6 PPBM, 5 Amanah, 3 Keadilan dan 1 Bebas. Memahami kedudukan ini, maksudnya UMNO memiliki jumlah kerusi paling besar. Sebab itulah UMNO tumbangkan Faizal Azumu. Sebab UMNO rasa dia yang sepatutnya jadi Menteri Besar Perak. Option seterusnya, UMNO boleh memilih untuk bekerjasama dengan Pakatan Harapan, DAP, Amanah dan Keadilan. Persoalannya, adakah Pakatan Harapan sudi menerima UMNO sebagai rakan koalisi politik? Atau lebih tepat, DAP boleh ke terima UMNO? Menarik perkembangan ni. Sebenarnya pada saya kan, tidaklah pelik untuk UMNO menerima DAP. Sebab UMNO sendiri pun bekerjasama dengan MCA. MCA dengan DAP ni bukannya banyak beza sangat pun. Lebih kurang aja. Lagipun PAS sendiri pun pernah bekerjasama dengan DAP di dalam Pakatan Rakyat dulu. Jadi untuk UMNO bekerjasama dengan DAP di Perak bukanlah sesuatu yang pelik. Setakat video ini direkam, saya percaya rundingan sedang berjalan. Dan saya tidak terkejut langsung kalau coalition itu benar-benar berlaku. UMNO, DAP, Amanah, Keadilan. Menarik. Jadi PAS dengan PPBM nak campak mana? PAS sayang sangat Parti Bersatu kan? Pergi jadi pembangkang sana. Itu pun kalau jadilah. Setakat maklumat yang saya terima, pengerusi-pengerusi parti setakat ini yang telah masuk menghadap ke bawah duli Yang Maha Mulia Sultan Perak adalah pengerusi negeri Perak untuk Parti Keadilan, DAP, Amanah dan UMNO Perak. Jap. PAS dengan Bersatu? Setakat video ini dirakam, saya macam tak nampak pula adanya pengerusi-pengerusi negeri daripada PAS dan Bersatu masuk menghadap Sultan Perak. Kalau ada, kau jangan balon abang pula. Letak dekat komen bagi abang baca. Nanti abang hadiahkan kau like. I like you. Dalam perkembangan lain, Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi pula akan masuk menghadap bertemu dengan Duli Yang Maha Mulia Sultan Perak esok. Kenapa Presiden UMNO yang dipanggil tapi bukan Presiden-Presiden parti lain? Ataupun Perdana Menteri yang mewakili Perikatan Nasional? Ataupun Azmin Ali yang merupakan ketua kepada semua ketua-ketua di dalam Perikatan Nasional itu? Ada yang kau nampak? Tak ada kan? Dari paham saya, kemungkinan besar Duli Yang Maha Mulia Sultan Perak memanggil menghadap Ahmad Zahid Hamidi untuk beliau menamakan siapa calon menteri besar daripada UMNO. Maksudnya, kalau berlaku coalition baru di antara UMNO dan Pakatan Harapan, calon menteri besar daripada UMNO lah. Kau faham tak ni? Kalau kau faham, bagus. Kalau kedua-dua option sama ada membentuk kerajaan kembali dengan Perikatan Nasional ataupun UMNO membentuk kerajaan dengan Pakatan Harapan tidak menjadi, maka apa lagi yang boleh dibuat? Bubarlah pilihan raya balik. Covid lah, Covid tahu Covid. Penat rakyat tahu. Rakyat dah lah susah, engkau sibuk suruh pilihan raya. Orang politik jangan menyusahkan rakyat. Lebih baik segerakan pembentukan kerajaan negeri dan luluskan Belanjawan Negeri Perak. Kena lakukan seberapa segera untuk menstabilkan kembali politik Negeri Perak dan seterusnya Menteri Besar yang baru boleh fokus untuk membantu rakyat. Adakah penyakit yang berlaku di Perak ini akan merebak ke negeri lain?
Abang rasa iyalah. Johor, Melaka. Silap-silap federal pun boleh tahu. Apa pun selagi tak jadi, tak payahlah sembang. Kita tengok drama Kak Perak ni dulu. Maka itulah saja apa yang saya nak sampaikan pada video kali ini. Jangan lupa ikuti video-video saya yang akan datang. Seperti biasa, sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah SWT dan yang buruk itu datang daripada Azmin Ali dan Kerajaan Tebuk Atap. Saya sudahi dengan aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.